Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Syuhaili Muhammad Zain berkata, kesemua suspek ditahan di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SUSMA. Menurut beliau, penahanan kesemua suspek dibuat selama 28 hari bermula 3 Mei lalu. Kesemua suspek yang ditahan berusia dalam lingkungan 26 hingga 51 tahun. So, hasil siasatan mendedahkan bahawa mereka ini semua adalah ahli kongsi gelap daripada geng 08, 18, 21, 24 dan 36 yang bergiat aktif di beberapa kawasan di negeri Selangor dan terlibat dalam aktiviti pengedaran dadah, jenayah kekerasan seperti pembunuhan, pemerasan dan mendatangkan cedera dan juga khianat dengan api. 20 ahli kongsi gelap berkenaan dihadapkan ke Mahkamah Stesen Klang pagi tadi atas pertuduhan menganggotai ahli kumpulan jenayah terancang itu sejak 5 tahun lalu. Kesemua tertuduh hanya mengangguk faham sejurus pertuduhan dikemukakan terhadap mereka di hadapan Hakim Ahmad Faizal Yahya. Tambah Datuk Seri Muhammad Syuhaili, kumpulan berkenaan aktif sejak tahun 2019. Pihaknya mengesyaki sekurang-kurangnya 10 lagi ahli daripada 5 kumpulan yang sama sudah lari menyembunyikan diri sejurus menyedari ahli-ahli lain sudah diberkas. Usaha sedang dilakukan bagi menjejaki saki-baki ahli kumpulan kongsi gelap itu.